Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Kubang Krian menjadi sekolah pertama di Malaysia yang melaksanakan program mengumpul dan mengitar semula minyak masak terpakai untuk dijadikan biodiesel. Pengetuanya Khairani Sabtu berkata melalui projek Eco Community, sekolah berkenaan menjadi contoh kepada program tanggungjawab sosial korporat syarikat Fat Hopes Energy Senen Berhad yang berpengkalan di Subang bagi memupuk kesedaran mengenai kepentingan mengitar semula minyak masak terpakai. Katanya pada peringkat awal program itu, sumbangan minyak masak terpakai berasaskan sayuran hanya diambil daripada pelajar serta guru yang akan membawanya dari rumah untuk dimasukkan ke dalam tangki khas dan ditempatkan di satu sudut di sekolah. Katanya projek Eco Community itu tercetus susulan daripada kejayaan pelajar yang berjaya merangkul tempat ketiga dalam pertandingan projek Toyota Eco Youth 2020-2021 Reimagining Mobility yang dianjurkan oleh Toyota Malaysia April lalu. Beliau berkata demikian ketika ditemui di SMK Kubang Krian di Kota Baru pada Rabu.